Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'amana bi nikmatil imani wal Islam wa nusalli wa nusallim ala khairil anam sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallam. Sahabat-sahabat Maya yang dimuliakan, apa khabar semua? Jadi alhamdulillah hari ini hari Rabu dan kita masih lagi bersama-sama dengan Dewan Dakwah Majlis Dakwah Negara, tazkirah pagi kita setiap pagi insya-Allah. Jadi apa kata tuan-tuan puan-puan, ambil sedikit masa, tak sampai 1 minit, kita like, kita share. Dan kalau YouTube boleh subscribe supaya kita sentiasa ada di dalam folder ataupun telefon kita ni kan, cabang-cabang ataupun network yang kalau kita nak dengar benda-benda yang kebaikan ini, insyaAllah kita akan dapat. So buatlah notification ke apa ke kan. Baik, dan pagi ini juga kita buka untuk tabung sumbangan kepada kalian siapa yang nak derma pada waktu subuh dan sebagainya. Okay, jadi kita ada tabung, sediakan dah channel untuk kalian buat sesuatu yang mulia ya di pagi-pagi ini. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, kami pohon kepadamu ya Allah ilmu yang bermanfaat, rezeki-rezeki yang baik-baik dan juga amalan yang diterima pada hari ini. Amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan puan-puan, saya akan membincangkan dalam tempoh setengah jam ini berkaitan tentang takdir. Saja pilih topik takdir ni sebab apa tahu? Sebab kita baru dengar pengumuman kan, di mana kita punya PKP tu dah kena extend, ada fasa 2, ada fasa 3, dengannya sampai Oktober tuan-puan ya. Kalau sampai Oktober kita ada 2 bulan lagi untuk mengakhiri tahun 2021 ni, tak ke mana-mana pun. Disember, Oktober, November, Disember. Jadi memang ini takdir lah kan. Jadi kita memahami takdir, kita bermesra dengan takdir, dan ada ungkapan-ungkapan yang mengatakan berdamai dengan takdir. Tapi macam mana kita nak berdamai dengan takdir kalau kita tak berapa jinak mesra dengan takdir? Kalau kita tak kenal takdir itu tuan-puan ya. Baik, dalam isu takdir ini ada 2 perkara yang perlu kita faham lah tuan-puan ya. Okey, di mana saya petik kata-kata daripada Imam Al-Muzani rahimahullah. Jadi Imam Al-Muzani adalah ulama yang terkenal, yang tidak asing lagi dalam dunia akidah. Apa katanya Imam Al-Muzani? Apa kata Imam Al-Muzani rahimahullah? Ahata ilmuhu bil umuri wa anfadha fi khalqihi sabiqal maqdur wa huwal jawadul ghafur. Jadi maksud dia, ilmu Allah ini meliputi segala sesuatu. So dalam aspek kita nak faham takdir, kita kena tahu ilmu Allah itu sangat luas, sangat mendalam. Luas dan juga mendalam. Jadi Allah Maha tahu hatta semut yang hitam dekat atas batu yang hitam dalam waktu malam yang kelam, yang memang tak nampak gelap langsung. Allah Maha tahu. Kita tak tahu sebab kita ada keterbatasan, kita ada limit yang kita tak boleh tengok macam mata kita. Bila kita melihat kan, dah belakang dinding tu, sebalik dinding kita dah tak tahu. Tapi Allah Jalla wa'ala, dia meliputi segala sesuatu pengetahuannya. Itu pertama. Itu orang kata syarat-syarat, prasyarat lah untuk bermesra dengan qada dan qadar Allah ataupun takdir Allah. Okey. Dan seterusnya, wa anfadha fi khalqihi sabiqal maqdur. Allah mewujudkan dalam penciptaannya itu sesuai dengan takdir Allah. Maksudnya dengan perancangan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ingat tuan-puan, bila Allah wujudkan penciptaan itu sesuai, meaning to say, apa sahaja perancangan Allah, apa sahaja yang ditentukan oleh Allah, dia adalah sesuatu yang indah, sesuatu yang baik, sesuatu yang luar biasa. Walaupun hakikatnya kita tak suka. Walaupun kita rasa macam, tak best lah. Kan? Kita rasa tak best. Tapi Allah tahu mana yang best untuk kita. Jadi apa juga perancangan Allah, itu semuanya indah sebab Allah bukannya nak bagi kat kita seorang-seorang saja. Yang ini adalah untuk seluruh alam. So kalau seluruh alam, di situ ada give and take, di situ ada pengorbanan, di situ ada tolak ansur, di situ ada perjuangan. Macam-macam lah. Kan? Baik, itu yang
kedua. Kemudian yang ketiga, benda yang kita kena faham adalah Imam Muzani kata wahuwal jawadul ghafur. Maksudnya Allah ini sangat kaya, dia dermawan. Jawad maksudnya dermawan. Dia boleh bagi je apa-apa yang kita nak. Dan Allah Maha Pengampun. Jadi Allah itu Maha mengampuni. Dia tahu kita selalu buat silap. Kita ni nak macam-macam. Tapi lepas tu kita terlupa, kan? Kita terseleweng. Maka di situ Allah pula Maha Pengampun. Okey. Baik, dan kemudiannya Imam Al-Muzani dia quote satu ayat daripada surah Al-Mu'min dan juga surah Ghafir daripada ayat yang ke-19. Boleh tengok dulu surah ni, ayatnya sama juga. Ayat yang ke-19. Di mana firmanullah Ta'ala, a'udzubillahi minasyaitanirrajim, ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfis sudur. Allah Maha mengetahui pandangan-pandangan mata yang khianat. Pandangan mata yang tak puas hati, pandangan mata yang berdendam. Walaupun mata tengok macam biasa je kan, cantik mata dia, bulat lah, bercahaya-cahaya kan. Tapi kita tak tahu apa yang ada di sebalik pandangan tersebut. Mungkin dia cemburu, tak puas hati, ada hasad, ada kebencian, pandangan yang dengan geram, dengan macam-macam tuan-puan, Allah tahu. Dan Allah tahu segala yang disembunyikan dalam dada. Jadi dalam dada kita, dalam hati kita, kita rasa kita saja yang tahu kan? Tapi Allah pun tahu juga. Jadi di sini nak menunjukkan bahawa sesuatu benda yang tersembunyi, sesuatu benda yang terselindung, atau yang kita sembunyikan, atau yang kita selindungkan tuan-puan, akan diketahui oleh Allah Jalla wa'ala. Baik, untuk memastikan keimanan kita ini baik, saya sebut pasal iman bab kali ini saya cerita juga dalam bijak parenting saya, dalam parenting saya, dalam sesi parenting checklist saya fokus on syirik pula sekarang ni. Saya fokus dalam community di Usrah, jadi yang itu program berbayar. Begitu juga pasal bab akidah tuan-puan. Kerana kita tahu kadang-kadang bila berlaku malapetaka macam ni, musibah seperti ini, Allah nak suruh kita tengok balik. Kita punya keimanan ni mana? Kat mana kita letak kepercayaan kita kepada Allah mana? Kita mungkin banyak melakukan perkara-perkara syirik kan, dosa-dosa syirik itu Allah tak ampunkan pada kita. Jadi ini adalah satu muhasabah lah, refleksi diri kita. Kita tengok kembali, kan, kita evaluate, kita nilai semula diri kita, keimanan kita. Jadi waktu ini kita macam seolah-olah disuruh, diarah, dipaksa oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk kita fikir semula dan kita melakukan ibadah tu dengan keadaan bersama dengan keluarga. Macam ada banyak masa kita bersama dengan keluarga kita. Ini yang bagian tak terpisah ataupun yang jarak jauh lah. Okey. Baik tuan-tuan puan-puan, bila kita sebut berkenaan takdir, musibah yang ada hari ini juga adalah takdir daripada Allah. Apa yang sebenarnya Allah telah rancang ni? Kan? Apa yang sedang Allah nak kita lakukan ini kan? Jadi yang itu yang kita perlu fikirkan, itu yang perlu kita cari. Tapi permulaan yang pertama adalah kita kena berdamai dulu dengan takdir, atau kita perlu menerima apa yang diuruskan, dirancang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Firman Allah Taala dalam surah Al-Qamar ayat yang ke-49 tuan-puan. Apakah firman Allah? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Inna kulla syai'in khalaqnahu biqadar. Maksudnya sesungguhnya kami menciptakan segala sesuatu itu menurut kadar dia. Maksudnya ada ukuran-ukuran dia. Pandemik, musibah, COVID, semua ada ukuran dia itu. Bila ada ukuran, itulah sunnatullah. Jadi ukuran COVID ni apa? Dia merebak dengan cara begini. Dan bila dia masuk ke dalam tubuh badan seseorang, dia akan serang yang pertama, attack paru-paru kita. Kemudian dia akan sekat oksigen. Kemudian kita akan ada masalah hilang deria bau dan sebagainya sebab oksigen tak sampai. Kita seolah-olah macam lemas tapi di dunia ataupun di darat, bukan di laut. Jadi itu adalah kadar, takdir bagi COVID-19 itu. Sebab itu dia ada sunnatullahnya. Maka kalau kita nak tahu bagaimana dengan sunnatullah ini, kita kena kembali balik kepada orang yang lebih mengetahui. Kan kita kena tanya fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Tanyalah orang-orang yang tahu kalau kamu tidak tahu. Kita pun cakap dengan diri kita, aku tak tahulah COVID-19 ni macam mana. Kan? Jadi maka tanyalah pada orang-orang yang ada fasiliti, ada alat, ada kemudahan
untuk mengenal pasti tentang penyakit ini. Jadi siapa? Kalau kita sudah tentulah daripada pihak Kementerian Kesihatan. Walaupun daripada Kementerian Kesihatan tu dia bukan Perdana Menteri kita, kan? Dia bukan ketua kita, tapi dalam bab kesihatan, maka mereka inilah yang perlu kehadapan. Masalah kita ni kadang-kadang memandai-mandai tuan-puan. Kita tahu Allah ada ukuran dia sendiri. Kita pula buat ukuran kita sendiri. Alah, benda COVID tu buat apa? Kita nak takut. Kan? Dia kalau Allah dah takdirkan, kena-kena juga. Kita katalah pula macam tu. Padahal tahu ke kita takdir yang telah Allah tentukan kita ni kena ke tak? Kitalah yang mencari nahas sebenarnya. Tantah Allah selamatkan kita, kita pula yang choose, kita memilih untuk mengubah takdir kita. Allahu Akbar. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, marilah kita bersama-sama kembali balik kepada saya suka yang Allah sebut ini biqadarin, kepada sunnatullah, kepada ukuran yang telah ditentukan oleh Allah. Contoh kalau garam ini dia punya kadar dia ataupun ukuran dia itu adalah dia masin dan dia berbentuk seperti kristal. Kadang-kadang kalau garam bukit warna dia warna pink, warna merah, kadang warna dia warna sedikit jingga ataupun orange, kadang-kadang warna dia warna kelabu, itu belum lagi garam buluh dan sebagainya. Tapi basically dia akan rasa masin dan dia berbentuk kristal. Kalau dia cecair pun dia akan terasa masin juga. So jadi itu adalah fitrah ataupun sunnah garam, sunnatullah pada garam. Dan kegunaannya adalah untuk apa? Dia kegunaannya untuk pada masakan, untuk kita buat pembersihan, kan? Untuk macam-macam lagi lah. Jadi itu kegunaan dia. So itu dia punya sunnatullah. Maka bila kita beriman kepada takdir Allah, apa yang ditentukan oleh Allah juga kita akan patuh. Jadi kalau kita nak buat air kopi, jangan guna garam. Kita boleh kata Allah berkuasa ubah garam ni jadi gula. Kan? Tapi kita ini manusia, kita kena bergerak pada kadar Allah, pada ketentuan Allah. Jadi ketentuan Allah, garam itu adalah masin. Maka garam itu jangan letak dalam air kopi kita, jangan letak dalam air teh kita. Melainkan memang kita sengaja nak minum kopi masin, memang sengaja kita nak minum air teh masin. Jadi kalau nak rasa manis, carilah gula ataupun unsur-unsur yang manis. Begitulah tuan-puan. Baik. Kemudian ada ayat lain cerita pasal takdir Allah ini. Surah Al-Mursalat ayat ke-23. Ya, faqadarna fani'mal qadirun. Maksud dia, lalu kami tentukan ukuran bentuknya, maka kamilah sebaik-baik yang menentukan. Fani'mal qadirun. Maksudnya apa yang Allah tentukan itu, dia sebaik-baik peraturan, sebaik-baik ukuran, sebaik-baik perancangan, seindah-indah perancangan. Okey. So itu kata segala yang datang daripada Allah itu adalah sesuatu yang paling indah. Jadi di sini kita kena letakkan kepercayaan kita. Ketentuan kita 2020. 2021 tak ada siapa yang boleh pergi haji daripada Malaysia ni. Dan ini fani'mal qadirun. Ini adalah sebaik-baik ketentuan. Jangan sedih bagi yang siapa kata, alamak patutnya aku boleh pergi dulu, tapi kita tolak sebab kita rasa macam kita ada peluang lagi, jadi kita tolak sebab kita sibuk dengan ni. Yang perlu kita buat adalah muhasabah aja tuan-puan. Jangan kita kecewa, kan? Jangan kita rasa macam patah hati. Kalau nak pergi umrah tak jadi dah macam ini baru. Dia ada kelebihan dia. Sebab setiap kali kita rindu dengan tanah suci, setiap kali itu juga kita akan mendapat ganjaran daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi ada ganjarannya. Kan kalau kita sedih, meleleh air mata kita, rindunya nak tengok Kaabah, rindunya nak sampai ke tanah suci, kan? Bila kita solat tu dah melambai-lambai rasanya, terngiang-ngiang di telinga kita dengan ungkapan labbaik Allahumma labbaik, kita redha, ya Allah, tak pergi, tak tunaikan haji, tak tunaikan umrah tahun ini, ya Allah. Kita rasakan kita macam mohon ampun, ya Allah. Dia menjadi asbab untuk kita terus tawaduk kepada Allah, menjadi asbab untuk kita tunduk pada Allah, menjadi asbab untuk kita menabung, membuat preparation ataupun persediaan akan datang kalau kita nak pergi umrah dan pergi haji pula. Jadi kesabaran kita tuan-puan, kesabaran kita tu Allah ganjari.
kesyukuran kita juga Allah ganjari. Ya, okey, Masya Allah. Ada ganjaran di sisi Allah. Dan kemudian dalam sebuah hadis, hadis yang terkenal sebagai hadis Jibril, kan dalam hadis 40 tu, ada satu hadis yang panjang. Jadi cerita berkenaan tentang beriman. Jadi apakah ciri-ciri orang yang beriman? Maka dalam hadis ini disebutkan bahawa tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa syarrihi. Apa maksud dia? Engkau beriman kepada Allah, kepada para malaikatnya, kepada kitab-kitabnya, kepada para rasulnya, kepada hari kiamat, dan kepada takdir yang baik maupun buruk. Jadi itu adalah konsep keimanan kita. Antara salah satunya daripada keimanan itu adalah takdir. Jadi bila kita nak kuat iman kita, kuatkanlah enam iman, rukun iman tu tadi. Tu'minu billah, kalau kita nak kuat iman kita pada Allah, kita kena kenal Allah, kekuasaan Allah. Tak perlu kenal Allah pada zatnya, tak perlu, tu buang masa sebab kita ada limitation. Jadi yang perlu kita kenal adalah kekuasaan Allah Jalla wa'ala. Kemudian kita kenal kitab-kitab Allah, itu tanda kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita. Kenal malaikat-malaikatnya, apa dia punya tugas, kan? Ini benda-benda gaib ni. Malaikat Allah adalah benda gaib. Kitab, yes, yang itu kita nampak. Tapi kitab-kitab yang sebelum ini kita tak boleh nak jangka, tak boleh nak jamin. Kalau dia dalam bentuk Al-Quran juga. Sebab yang menulis itu adalah manusia. Kan? Sedangkan kalau Al-Quran ini, subhanallah, memang yang menulis itu manusia, tetapi dia ada perantaran Jibril AS. Dan kita tahu bagaimana turunnya Al-Quran itu by stages ataupun daripada fasa ke fasa. Kemudian kita beriman dengan para rasul daripada Nabi Adam sehingga Nabi Muhammad SAW. Semalam tadi di meja makan, anak-anak tanya, Umi, dia kata, Rasul dengan Nabi lain kan? Saya pun angguklah, ya, Rasul dengan Nabi lain. Lepas tu, apa lainnya? Saya pun sebutlah, semua Rasul itu Nabi, tapi tak semua Nabi itu Rasul. Apa benda tu? Dia tak faham. Saya kata Rasul tu, maksudnya dia ada tanggungjawab, taklif daripada Allah Subhanahu Wa Taala, iaitulah dia kena tabligh, dia kena menyampaikan. Tapi kalau Nabi, dia tak, dia terima wahyu, dia tak perlu sampaikan. Jadi khas untuk diri dia, untuk tindakan dia sahaja. Oh, dia ada. Lepas tu dia tanya pula soalan cepu cemas. Sekarang ni ada tak Nabi lagi? Kalau Rasul tu mungkin tak ada. Sekarang ni ada tak Nabi lagi? Saya kata kalau ikut apa yang kita belajar, Rasul itu yang terakhir adalah Nabi Muhammad SAW. Kalaupun ada Nabi yang terakhir, sebab itu hanya Allah yang tahu kan. Kalau ada pun Nabi yang terakhir, Nabi itu dia tidak boleh declare diri dia Nabi. Itu antara urusan dia dengan Allah saja. Dan kita tak wajib mempercayainya. Oh, senyaplah pula tuan-puan. Alhamdulillah, tak tanya lagi. Jadi kita pun risau juga kan sebab sesuatu benda yang kita tidak tahu kan. Jadi ikutlah pemahaman kita. Jadi kita ajar bimbing anak kita supaya mencintai para rasul. Dan kita percaya pada hari akhirat. Orang Kristian yang buat movie-movie, filem-filem pun percaya bahawa dunia ini tak lama tuan-puan kan. Sibuk cerita pasal kiamat lah kan, kemusnahan dunia lah, sibuk nak cari tempat lain, tapak lain dekat Marikh lah supaya boleh continue hidup dia kalau bumi hancur lah. Tapi the fact that they believe bumi ini akan hancur, Masya Allah, semua orang percaya. Macam orang yang tak ada agama pun percaya juga bumi ini akan hancur. So, itu adalah fitrah. Sekali lagi, itu adalah sunnatullah. Allah memang campak dalam hati kita. Kita yakin, kita percaya bahawa setiap yang hidup akan mati dan bumi ini juga akan hancur. Jadi itu memang Allah campak. Jadi bila Allah campak itu, dia campak checkpoint. So kita kena cari jalan dia lah. Dan bila kita cari jalan dia, kita kena kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan juga mengikut turutan sunnatullah. Dan juga kita perlu percaya pada qada dan qadar. Masya Allah. Tuan-puan, bila kita jelaskan berkenaan tentang qada dan qadar ini, biasanya kalau kita tengok daripada sudut istilah bahasa, qada ini adalah pelaksanaan. Kan, jadi ada orang sebut saya nak qada solat, saya nak qada puasa. Qada puasa, saya nak qada solat. Bila kita sebut qada puasa, saya nak qada solat, maksudnya kita nak menggantikan, melaksanakan apa yang telah tertinggal. So maksudnya benda itu perlu ada action, betul? Perlu ada tindakan, betul? Okay, so itu qada. Jadi kalau kita sebut dalam keimanan ini, qada itu adalah pelaksanaan daripada perancangan Allah. Jadi Allah melaksanakan the enforcement of something, the enforcement of Allah's plan. Jadi itu qada. Manakala qadar pula,
adalah ketetapan Allah menurut kadar-kadar dia. Maksudnya di situ kalau duit dia ada dia punya budgetnya sendiri. Ada ukuran dia untuk duit dapur berapa, duit pendidikan anak-anak berapa pula, duit untuk makan di luar berapa kan, duit untuk beli minyak tol berapa kan, duit untuk demam, sakit, kecemasan berapa. So dia ada kadar-kadar yang tertentu. So kadar-kadar ini adalah perancangan, belum dilaksanakan. So kalau macam tu kita sebut qada dan qadar, yang mana dulu ni patutnya? Kalau dalam syarah Al-Aqidah Al-Wasitiyah, dia mengatakan bahawa patutnya kalau dilihat pada sudut istilah qada dan qadar, maka qadar yang kena datang dulu. Kita selalu sebut qada dan qadar Allah kan. Jadi qadar yang datang dulu baru qada. Jadi Allah dia rancang dulu baru ditunaikan. Begitu ya. Okay, baru dilaksanakan. Baik, apakah dia manfaat kalau kita beriman kepada takdir ini, tuan-puan? Apa kata kalau kita berdamai dengan takdir ini? Apa dia punya kelebihan bila kita berdamai dengan takdir? Maksudnya bila kita berdamai dengan takdir, bila kita terima. Nah, maksud berdamai dengan takdir, kita terima. Dan kita terima bukan setakat terima yang biasa-biasa, tapi yang luar biasanya adalah kita terima dan sesuatu itu adalah indah. Apa juga yang ditetapkan oleh Allah adalah sesuatu yang indah. Jadi kita mempercayai keindahan tersebut. Walaupun kita tak pernah kecapi, walaupun kita tak pernah nampak di mata kita, tapi kita percaya ada keindahan, ada hikmah di sebaliknya. Dan kita orang beriman, walazina amanu, dia kenapa? Dia mestilah yu'minu bil ghaib. Dia percaya kepada benda-benda yang kita tak nampak pada mata, tapi kita yakin itu adalah urusan Allah Subhanahu wa ta'ala. Okey, jadi yang pertama, hikmah atau kelebihan orang-orang yang beriman dengan takdir itu adalah iman dia akan sempurna. Sebab dia salah satu daripada 6 perkara tadi. Jadi bila dia beriman dengan takdir, itu tanda kesempurnaan iman dia. Selama mana dia tidak beriman dengan takdir, maka tidak sempurna iman dia. Okey, itu yang pertama. Yang kedua, dia beriman kepada kekuasaan, kehebatan Allah Subhanahu wa ta'ala. Okey, jadi dia, pertama tadi dia beriman dengan qada dan qadar, salah satu komponen melengkapkan keimanan kita. Yang kedua, dia beriman dengan kehebatan Allah. Jadi Allah itu maha hebat, ya. Allah itu maha tahu. Bukan kita yang rasa perasan kita hebat. Hebat kita hebat, jauh lebih hebat Allah Subhanahu Wa Taala. Okey. Baik, kemudian yang ketiga adalah bila kita beriman dengan takdir Allah, ya, maka kita akan kembalikan semua urusan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Macam mana dah ni, kita tak boleh nak bergerak apa-apa kan. Kita punya bisnes pun dah tutup. Macam mana nak buat ni, bankrupt dah kita ni kan. Tapi bertahanlah tuan-puan, teruskan usaha kita mana-mana yang kita boleh buat. Ya. Kalau saya secara peribadi, saya dengan suami, kita dulu sebelum ni ada buka travel lagi industri yang paling dah macam kain buruk dah. Tahun daripada start COVID-19 dia yang pertama dulu tutup. Betul-betul tak boleh nak pergi ke sempadan mana-mana dah. Waktu itu yang pertama tutup. Ni sekarang ni tak boleh buka lagi. Dah setahun 2019, kemudian ni masuk 2020, lepas tu 2021. Dah 2 tahun dah ni. Tak boleh buka, tak lagi mana-mana. Nanti kan kalau dibuka sedikit-sedikit, fasa sikit-sikit buka tu kan, kita industri pelancongan tak boleh buka lagi. Industri travelling tak boleh buka lagi. Tunggu yang terakhir tu nanti baru boleh buka. Kita sangkakan boleh pergi haji tahun ni kan? Rupa-rupanya tak juga kan. Jadi di situ adalah ketetapan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, dan Allah nak tengok adakah kita ini akan mengeluh. Allah nak tengok kita ini bergantung sangat ke dengan kita punya bisnes yang itu, atau Allah nak lihat kita gunakan tak akal yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala ni. Jadi kalau tak boleh tangi, kita jadilah seperti air. Kan kalau disekat tang sebelah sini, dia akan melalui sebelah sana lah pula. Jadi tang-tang bahasa utara lah pula. Okey, dia akan lalu sebelah situ. Kalau disekat lagi, dia akan menyerap masuk kan. Sebab air tu, dia tidak pernah putus asa. Jadi yang Allah akan ganjari adalah setiap usaha kita. Bukan putus asanya kita. Setiap usaha kita, bukan berjayanya kita. Mungkin kita tak berjaya sebelum ini, seperti sebelum ini. Tapi usaha itu, Masya Allah, Allah akan ganjari. Inilah waktu untuk kita mendapatkan
pahala yang banyak yang tak terhenti-henti, Masya Allah. Jadi tuan-puan, dalam keadaan kita bersedia untuk mengurangkan sedikit keperluan kita, kemudian kita lihat sahabat-sahabat kita yang memerlukan bantuan kan. Kalau dulu mungkinlah kita mudah ya, nak cari rezeki, nak jual apa semua mudah. Sekarang kena online. Kadang ada online tu kena banyak lah pula buat kerjanya kan, semua secara bertulis lah, nak buat video lah, itulah inilah. Kalau dulu kita jumpa orang petik jari je senang, orang terus datang nak membeli kan. Buka aja gerai tepi jalan, orang datang tutup apa orang kata menderu-deru sebab daripada pejabat, daripada ini. Kita sekarang buka kena saman ada kan, jadi dah hilanglah pula kita punya pendapatan. Ini sebab apa Allah nak suruh kita cari jalan lain supaya kita lebih kreatif, kita lebih berdaya saing. Orang-orang yang kreatif dia lebih berdaya saing dan imunisasi dia Masya Allah sangat tinggi. Baik, dan kemudian Allah nak tahu apa? Kelebihan orang-orang yang beriman dengan takdir ini, dia tidak mudah sombong sebab dia tahu diri dia terbatas. Diri dia ini ada kelemahan. Dia tahu dia ini hebat, boleh hebat, tapi kehebatan dia itu jauh lagi hebat Allah, sebab ada lagi Allah yang lebih bijaksana daripada kita. Maka dia akan sentiasa rendah diri walau tinggi macam mana pun dia capai. Dia tinggi macam mana pun dia tetap tawaduk sebab dia sentiasa tahu Allah atas dia, Allah atas dia, Allah atas dia. Jadi orang yang beriman kepada takdir Allah, dia tidak sombong. Jadi ini yang sesuatu yang penting tuan-puan, sebab sombong ini seorang Nabi pun tak dia sombong. Yang sombong tu setan aja. Jadi kita takkan nak mewarisi syaitan kot. Okay, kita nak mewarisi apa yang datang daripada para rasul. Masya Allah. Baik, yang kelima, apabila kita menghadapi musibah ini, kita tahu ini semua adalah ujian dan juga perancangan daripada Allah yang ada hikmah, ada kebaikan daripada kita untuk kita. Surah At-Taghabun ayat ke-11. Firmanullah Ta'ala, ma asaba min musibatin illa biiznillah wa man yu'min billahi yahdi qalbah wallahu bikulli syai'in alim. Tidak ada satu musibah pun yang menimpa seseorang kecuali dengan izin Allah. Soalnya COVID ni, pandemik ni, siapa punya urusan? Allah. Siapa yang mengizinkan? Allah. Ya, siapa yang bagi sampai bertahun-tahun ini? Allah. Ya. Dan barang siapa yang beriman kepada Allah. Jadi maksudnya bila dia diuji, dia terus beriman kepada Allah. Dia tahu ini adalah perancangan Allah, Allah yang maha hebat, Allah yang maha baik. Allah ada nak memberikan sesuatu kepada dia, dia redha, dia lebih sayang pada Allah, dia lebih tunduk pada Allah, dia terima dalam masa yang sama dia mengakui kelemahan dia. Kemudian Allah sebut apa? Wa may yu'min billah yahdi qalbah. Jadi orang-orang yang macam ini Allah akan bagi petunjuk pada hatinya. Tapi dengan syarat, bila dia ditimpa ujian itu, dia kena tambah iman dia pada Allah. So siapa-siapa yang menambah iman dia pada Allah, hati dia tenang, hati dia tak serabut. Ya. Tapi kalau dia tidak beriman kepada Allah, musibah tersebut tidak menjadikan dia lebih beriman kepada Allah, maka hati dia itu akan jadi memang berserabut juga dan dia tak nampak jalan keluar. Dia tidak ada petunjuk. Petunjuk ini jalan keluar, tuan-puan. Jadi Allah akan campak petunjuk jalan keluar dalam hati orang-orang yang menambah keimanannya sewaktu masa ditimpa musibah. Wallahu bikulli syai'in alim. Jadi Allah tegaskan di sini bahawa dialah yang maha mengetahui segala sesuatu. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, Masya Allah, senyap tak senyap dah pukul 8 2 minit dah. Okey, jadi di sini kita ada 5 perkara, 5 hikmah berkenaan dengan takdir. Masya Allah, mengenali takdir Allah merupakan satu kewajipan pada kita kerana dia mengukuhkan, dia melengkapkan keimanan kita semua. Maka hari ini kita ambillah peluang dengan pandemik, dengan wabak, dengan tak boleh berjalan ke mana kita, dengan berita kita tak boleh pergi haji. Jangan sedih. Semua itu adalah aturan daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan kita bergembiralah kerana Allah memberi kita peluang untuk hidup. Ini hidup ni peluang, orang lain ada yang tak dapat peluang tu kan, untuk hidup supaya kita boleh kumpulkan ganjaran dan juga kita kumpulkan amalan, kita mempersiapkan diri kita untuk dunia yang lebih kekal. Dunia ini tak kekal, dunia yang lebih kekal adalah alam baqa di hari akhirat kelak. Sekian dulu daripada saya. Jaga diri, jaga kesihatan tuan-tuan ya. Sila menderma, teruskan untuk share dan like. Kita ada di YouTube juga. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.